Terbaik! Anda telah mencapai tahap yang lebih tinggi. Sekarang kita ke prestasi yang seterusnya, iaitu 4.15.5, adab ketika menziarahi jenazah. Dipersilakan Ustaz Fakhrudin. Apakah adab-adab ketika menziarahi jenazah? Yang pertama, mendoakan keampunan dan rahmat Allah SWT untuk jenazah. Yang kedua, mengucapkan takziah kepada keluarga si mati dalam tempoh 3 hari daripada tarikh kematian. Yang ketiga, membantu keluarga si mati seperti menyediakan makanan untuk mereka. Yang keempat, tidak meratapi pemergian si mati seperti meraung, mengeluh dan menyalahkan takdir Allah SWT. Tahniah kepada anda semua kerana telah berjaya mendengar tentang adab ketika menziarahi jenazah. Kita sekarang berada dalam unit yang kedua, iaitu kewajipan terhadap jenazah dengan standard prestasi 4.15.4. Kita teruskan dengan kewajipan terhadap jenazah. Terdapat 4 kewajipan terhadap jenazah. Yang pertama adalah memandikan jenazah. Yang kedua, mengafankan jenazah. Seterusnya, yang ketiga, menyembahyangkan jenazah. Dan yang terakhir adalah mengemumikan jenazah. Kita teruskan dengan soalan-soalan yang berada di buku interaktif.